Hi, welcome to my channel, Izzah Yasan. Don't forget to subscribe. See ya. Okay, macam biasa masuk ke TikTok Shop Seller Center. Pada bahagian menu di sebelah kiri ni, anda boleh go through sampai jumpa promotion. Tekan pada promotion, tekan pada promotional tools. Okay, bila dah masuk promotional tool, anda boleh tekan product discount ni dan tekan create. Lepas tu, anda boleh masukkan promotion name dan juga promotion period. Contoh, kalau kita nak mula paling awal, okay, current time, dan sampai bila kita nak buat promotion. Katakan kalau untuk sebulan, kalau untuk sebulan, 9 kalau dah 10 sampai 10 katakan, tekan saja okay. Okay, kemudian boleh pilih discount type sama ada percentage off ataupun fixed price. Kalau nak mudah, tekan saja percentage off lah. Kalau anda dah ada fixed price, contoh nak less RM1 atau nak bagi diskaun RM2, anda boleh pilih fixed price. Okay, contoh saya pilih percentage off. Ada dua jenis. Okay, untuk produk, anda boleh pilih sama ada product level ataupun variation level. Kalau variation level ni sesuai untuk yang ada variation, contoh size, warna, itu boleh pilih variation level. Tapi kalau anda punya produk tak ada variation, boleh saja pilih product level. Sebagai contoh, saya pilih product level. Dan untuk selection produk, anda boleh pilih satu-satu ataupun batch upload. Tapi kali ini saya tunjukkan dulu macam mana nak select satu-satu daripada listing ini. Okay, sebagai contoh, saya nak bagi diskaun untuk rantai. Okay. Untuk selection, katakan kalau banyak, anda boleh sama ada pilih kategori ataupun boleh saja type nama. Okay, contoh saya dah type nama, saya pilih sahaja produk yang saya nak bagi diskaun, dan terus saja bagi diskaun berapa persen. Lepas tu, total purchase limit pun anda boleh set. Tapi biasanya saya bagi no limit untuk membanyakkan lagi orang masuk ke dalam kedai kita. Lepas tu, dah siap semua, anda boleh tekan saja agree dan publish. Nanti dia akan bagi tahu bila bermulanya kita punya promotion. Dapat sesuatu, jika dapat sesuatu, cuba buat. Terima kasih.